Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Ghazali Zawawi dan anda kembali untuk menonton Sarawak Decides. Pastinya kami bawakan kepada anda perkembangan terkini suhu politik di Sarawak menjelang PRN ke-12 dan pastinya kalau boleh saya kongsikan kepada anda, kalau jam 2 petang tadi kita sudah bersama dengan aktivis belia bercakap mengenai bagaimana pentingnya untuk kita suntik elemen keusahawanan dalam kalangan pelajar lebih-lebih lagi di peringkat IPT. Juga untuk jam 3 petang tadi kita telah bersama dengan Umairatul Syazia bagaimana bercakap sebenarnya sebentar tadi mengenai kepentingan untuk golongan belia menguasai bidang sains dan Syazia adalah pelajar tahun ketiga di University Newcastle, United Kingdom. Untuk kali ini bagi kita berbicara mengenai topik memperkasakan penglibatan golongan belia dalam pembangunan lebih-lebih lagi di Sarawak. Sangat meriah, saya tidak keseorangan, saya kongsikan kepada anda. Saya ditemani oleh pengerusi startup Borneo Malaysia, Encik Abdul Qayyum. Juga menyertai kita sekali lagi adalah aktivis belia Azir Rahman dan rakan setugas nanti yang akan bersama dengan kita juga adalah Lukman. Tapi sebelum itu, jom kita ikuti antara tumpuan yang perlu menjadi fokus utama pada jam ini. Handy sudah bersedia untuk News at 5. Yes, I'm ready. Kalau sudah bersedia, silakan. Right, thank you, Ghazali. You're now with me, Handy Gui, and this is your 5 p.m. English news on TVS. Now let's get on with the topics for today. Now, Revotropics Paulownia or RT Paulownia trees comes with a lot of benefits and possess a fast-growing properties, where it only takes 3 to 4 years for the tree to be fully grown and able to be harvested. Not only can the trees be made into products such as furniture, but the leaves can be used to feed for animal feed as well as fertilizers. Thus, Chief Minister Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg encouraged rural folk in Sarawak to plant Paulownia trees which can grow well in local soil. Abang Johari reiterated that the leaves, if crushed, can double as an organic fertilizer for plants. He added that the tree would contribute largely to the agriculture sector. Abang Johari said this after visiting TESG Green Sundram Berhad's RT Paulownia Tree Cloning Laboratory at Titanium Tower, Brighton Square at Jalan Song today. Abang Johari also took the opportunity to congratulate TSG Green for developing innovative technologies in Sarawak, stating that RT Paulownia trees are light and the pricing of such timber will not be expensive. The Sultan Iskandar Planetarium and the Ministry of Education, Science and Technology Research will organize the JERAYA Wara SAHABAT Astronomy program throughout Sarawak. The 2-month program will take place from November until December this year to provide astronomy awareness to the public, especially students. The main attraction of the program is a mini planetarium where visitors can experience space and the universe through a simulation of the night sky with planets, moons and constellations projected digitally. Besides that, viewers can also watch a digital astronomy show which was produced by an international team. The Sultan Iskandar Planetarium in the statement said there will also be hands-on activities where students can learn to draw stars and how to operate the planetarium software. There will also be a quiz about astronomy and science exhibition which will be held in schools. This time, the program will be held at popular locations in order to attract visitors from various age levels in Kuching, Sri Aman, Sibu, Bintulu and Miri. Emphasize on the standard operating procedures SOP for the prevention of COVID-19 to adhere to throughout the duration of the program. Now, Prime Minister Dato' Sri ISMAIL Sabri Yaakob today received a courtesy call from the United States U.S. Secretary of Commerce Gina Raimondo at his office at the Parliament building. Potential development of cooperation, as well as opportunities to explore new avenues that would benefit trade between Malaysia and the U.S. were discussed. This is the first official visit to Malaysia for Raimondo after being elected to serve as U.S. President Joe Biden's Secretary of Commerce in charge of a sprawling department that works to promote job creation and economic growth across the U.S.
Malaysia is one of the world's leading producers of palm oil, and the palm oil industry is a significant contributor to the Malaysian agricultural sector. The oil palm sector is expected to contribute 100 billion ringgit in export value in 2021, an increase from the 73.3 billion ringgit last year. Plantation Industries and Commodities Minister Datuk Zuraida Kamarudin said the stable oil price performance had generated promising export revenue for the country. Zuraida said the export value could have been higher, where a value of 120 billion ringgit in export value could be reached if it weren't for the shortage of labor due to the temporary halt in foreign worker intake, thus leading to lower palm output. Crude palm oil, CPO, price hit a record high of 5,404 ringgit per ton on November 3rd, 2021. The average CPO price for January till October 2021 surged by 65% to 4,276 ringgit and 50 cent from the 2,583 ringgit 50 cent achieved in the corresponding period last year. Meanwhile, Zuraida, in a statement when launching the Mechanization and Automation Research Consortium of Oil Palm Markop, the consortium obtained a total allocation of 60 million ringgit for agricultural mechanization, technology research and commercialization. In tandem with the Industry Revolution 4.0 framework, such as drones, robots and sensors for integrated and systematic operations to resolve issues faced by the oil palm plantation sector. Markop Main Committee Chairman Datuk Muhammad Nagib Abdul Wahab said CPO production was expected to be below 18 million tons this year, 20% lower than the possible 20 million tons due to shortage of 75,000 workers following the COVID-19. He added the Markop's main focus is to resolve the problem in harvesting fresh fruit bunches, which currently involves the use of nearly 80% foreign labor. Now, non-local-based political parties should not meddle in Sarawak politics, emphasizing that Sarawak had no need for non-local-based political parties in the state, excluding the needs of political marriage, whereby Gabungan Parti Sarawak, or GPS, is poised under the leadership of its chairman, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, the most experienced and capable politician coalition to lead and represent Sarawak and for a more secure future. Sekiranya kenyataan Ketua Menteri ini adalah mengenai kedatangan parti komponen daripada Perikatan Nasional seperti Bersatu dan sebagainya, saya rasa ia amat tepat kerana sebelum ini pun parti seperti UMNO tidak masuk campur dalam urusan politik tempatan kita di Sarawak ini. So sekira ini adalah kerana pengetahuan pihak GPS, mereka memang dapat menguruskan sendiri politik tempatan seperti yang sebelum ini. Commenting further, Dick said the people of Sarawak have a strong local sentiment in its political affairs and that marriage of convenience between political parties are unlikely to take place. Tapi memang tidak akan diterima oleh rakyat Sarawak. Ini kerana kita mempunyai sentimen parti politik tempatan yang amat kuat dalam kalangan rakyat di akar umbi. So saya percaya saranan Ketua Menteri ini adalah amat tepat kerana kalau kita dibandingkan dengan politik di Semenanjung yang agak menitik beratkan politik perkauman, dan di Sarawak kita tidak ada isu-isu perkauman ini. So saya setuju dengan kenyataan Ketua Menteri berkaitan perkara ini. For the record, there are still no negotiations between the GPS and Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu in the divisions of seats. Just 2 days remain before the long-awaited Melaka election kicks off, another election to take place under the new norm. Worried for a low turnout rate during the election,
The Melaka government has declared Saturday, November 20th, as a special public holiday to enable the people to go out and vote in the state election. State Secretary Dato' Kamil Mohammed, in a statement today, said the declaration was in accordance with the subsection 9(1) of the Holidays Act 1951. The Melaka state election was called following the dissolution of the State Assembly on October 4th, after Chief Minister Dato' Sri Sulaiman Ali lost majority support in the State Legislative Assembly. Now, 4 women were among 68 individuals detained over suspicion of involvement in smuggling activities at the Malaysia-Thailand border through the Benteng operations conducted from October 17th until yesterday, November 17th. General Operations Force 9 Battalion Commanding Officer Superintendent Nur Azizan Yusuf said all those arrested were locals and believed to be involved in the activities. Commenting further, Nur Azizan said the modus operandi for the smugglers was to smuggle in goods from the neighboring country through illegal bases and leave them on the banks of Sungai Golok before other parties came to pick them up. Additionally, most of the smugglers were detained in several hotspots bordering Thailand, namely in the Pasir Mas, Rantau Panjang, Tanah Merah and Tumpat districts. Now wrapping up the 5 p.m. news, the death toll in Canada from massive floods and landslides that devastated parts of British Columbia is set to rise, with the province declaring a state of emergency on Wednesday, November 17th. Authorities have confirmed 1 death after torrential rains and mudslides destroyed roads and left several towns isolated. Provincial Premier John Hogan said more fatalities are to be expected in the coming days. Travel restrictions will be brought in as well as transportation to ensure that essential goods, medical and emergency services are able to reach the communities in need. The massive floods and mudslides also severed access to the country's largest port in Vancouver, disrupting global supply chains already struggling to deal with problems caused by COVID-19. Some of the towns are in more remote mountain areas with limited access and freezing temperatures, making them more vulnerable. There are reports of trapped residents and food starting to run low in remote areas of the country as volunteers organize helicopter drops of food. The disaster could be one of the most expensive in Canadian history. Now, Turkey has released an Israeli couple who were detained over espionage charges for allegedly taking photographs of President Tayyip Erdogan's residence during a trip to Istanbul. Israeli Prime Minister Naftali Bennett has denied the spying charges against the couple, Mordi and Natalie Oknin, saying they do not work for any Israeli agency. His government sent a senior emissary to Turkey to help work for their release. אני רוצה להגיד תודה לבורא עולם, אין על הקדוש ברוך הוא. בזכותו אנחנו כאן, אנחנו חיים שלמים, ובזכות הממשלה שלנו. תודה לראש הממשלה, תודה לשר החוץ מר יאיר לפיד, תודה לנשיא המדינה, תודה למשרד החוץ, תודה לכל עם ישראל, תודה לכל מי שעזר ותמך. אתמול בשעות אחר הצהריים התבקשתי להגיע לשגרירות. הגעתי, התבשרתי שבשעות הערב נטלי ומורדי עתידים לצאת מבית הכלא. התבקשתי לצאת באופן דיסקרטי מבית המלון שלי ולהגיע ארצה באופן הכי חשאי שאני יכול, על מנת שאף כתב כזה או אחר לא יראה שאני יוצא מבית המלון ויבין שמשהו מתרחש. הגניבו אותי החוצה מבית המלון כמבצע חשאי. גם המבצע הזה הצליח. הגעתי לפני נטלי ומורדי, חיכיתי להם פה. A Turkish court arrested the Israeli couple on November 12th on charges of espionage for taking photographs of Erdogan's residence from the Kemlika Tower, a telecommunication tower in Istanbul with observation decks. Anadolu said an employee tipped off the police after seeing the couple take pictures of the residence from the tower's restaurant. It said a Turkish national who was with the couple was also arrested on charges of political and military espionage. And that wraps up the 5 p.m. English news for today. Once again, I'm Handy Gui. Stay safe and have a pleasant day. Back to you, Ghazali.
Thank you. Terima kasih Handy untuk News at 5. Baik, penonton jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan bersama dengan pengerusi Startup Borneo Malaysia, Abdul Qayyum, juga aktivis belia Azir Rahman, juga rakan setugas Lukman Muhammad untuk bawakan pandangan mereka bagaimana nak perkasakan penglibatan golongan belia dalam pembangunan di Sarawak. Jangan ke mana-mana, hanya dalam Sarawak Decides. Upin, Ipin, nak ke mana? Tak ke kedai sana. Beli barangan. Beli di sini je. Tengok. Wah. Ini semua barangan Malaysia. Barang bermutu bertaraf dunia. Barang Malaysia. Harga berpatutan tiada bandingan. Barangan Malaysia. Barang baik, barang kita. Berbanggalah. Betul. Barang baik, barang kita. Setiap pilihan dilakukan dengan penuh teliti. Setiap tindakan membantu pembinaan ekonomi, menggalas tanggungjawab bersama kita memajukan industri tempatan dan membawa sinar kepada mereka yang memerlukan. Barang baik, barang kita. Hai kita orang, kami Didi, kami Mak Wasak Mary dalam drama bersiri 13 episod Silih-Silih Cinta. Jadi, boleh lupa nak langgar kami, okay? Hanya di TVS, saluran 1.2 Astro dan MyTV. The future of work, mana menurut World Economic Forum, para pelajar pada hari ini perlu untuk mempersiapkan diri bagi memenuhi demand bentuk pekerjaan yang baru pada masa akan datang. Tak payah lihat jauh lah. Kita lihat masa pandemik ini, siapa sangka bilangan pekerja dalam sektor ekonomi gig meningkat pada tahun 2020 dan tahun 2021, terutamanya dalam perkhidmatan e-hailing dan penghantaran. Untuk servis perkhidmatan penghantaran ini, ianya telah mencatatkan pertumbuhan hasil sebanyak 7.3% dan 14.5% masing-masing pada suku pertama dan suku kedua tahun lepas. Apabila permintaan melonjak disebabkan pergerakan terhad ketika PKP dan PKPB. Encik Qayyum, demand bentuk pekerjaan baru sesuatu yang perlu kita persiapkan para pelajar pada hari ini untuk bergerak ke arah sana. Apa yang boleh pihak kerajaan ataupun pihak IPT lakukan, Encik Qayyum? Ya, terima kasih Cik Gas. Pertama kali saya ingin berterima kasih atas jemputan hari ini dan agak menarik bila soalan berkaitan demand ataupun gig, contoh peluang dalam gig ekonomi pada hari ini. Bagaimana belia ataupun anak muda boleh terlibat dan menyiapkan diri untuk seiring dalam pembangunan semasa. Betul. Jadi untuk makluman, kita mendapati anak belia-belia yang graduan hari ini sebenarnya berbakat, Gas. Betul. Dan boleh berkembang, bermaksud terdapat banyak contoh-contoh yang kita dapat kenal pasti daripada anak Sarawak, anak-anak belia yang telah berjaya, tapi tidak bermaksud mereka hanya perlu melibatkan diri dalam sektor-sektor tertentu, tetapi mereka sebenarnya agak berkebolehan. Dan dengan kemudahan seperti contoh internet mudah alih ataupun internet jalur lebar memudahkan lagi banyak belia, golongan-golongan belia untuk terlibat. Tetapi pada masa sama skill ataupun kemahiran dan juga ilmu, maksudnya untuk menyiapkan diri supaya mereka tidak ketinggalan dalam perkembangan semasa agak penting. Jika belia ingin terus berkembang, maksudnya tidak kira bandar dan luar bandar ataupun anak Sarawak ataupun belia di Sarawak ataupun di mana-mana, perkembangan teknologi dan gig ekonomi ini adalah satu komponen ekonomi yang penting. Betul. Dan belia merupakan 60-70% dalam populasi masyarakat kita perlu terlibat dan memahami keperluan untuk menyediakan diri dalam bidang gig ekonomi ataupun teknologi ini. Bermaksud ilmu-ilmu seperti contohnya menggunakan berjual secara online, menggunakan social media dan tetapi pada masa sama tidak membuat sesuatu yang contoh menyalah undang-undang, Gas. Okey. Tetapi boleh menggunakan dengan baik dan
memberi manfaat. Betul. Jadi banyak sebenarnya peluang melalui digital ekonomi dan melalui teknologi infrastruktur hari ini boleh digunakan dan boleh dimanfaat oleh belia-belia. Mahupun mereka perlulah mempunyai kesedaran ataupun mempersiapkan diri dengan ilmu dan kemahiran yang terkini. Belum. Berbalik lagi kepada kepentingan ilmu itu sendiri dan pastinya penekanan kita adalah terhadap STEM, ya, TVS dan sebagainya. Dan untuk kita tahu apa yang golongan belia ini nak, Cik Kayum, pastinya kita juga perlu untuk mendekati mereka. Yang mana selain Carnival Today for Tomorrow, Kerajaan Sarawak sebenarnya telah mengadakan 18 siri program jelajah belia di seluruh Sarawak yang berjaya menarik penyertaan kira-kira 18,700 golongan belia dengan menerima 148 aspirasi dan cadangan dalam membangunkan belia di seluruh Sarawak. Lebih lanjut mengenai perkara ini, kita akan bersama dengan rakan setugas Luqman Muhammad yang saya kira sudah bersedia. Luq, mungkin boleh dibawakan lebih lanjut mengenai program jelajah belia ini, Luq. Betul, Ghazali. Terima kasih terlebih dahulu. Dalam usaha ke arah pembangunan Sarawak yang lebih luas dan terus ke hadapan, saya kira penglibatan belia adalah antara yang perlu diletakkan keutamaan pada ketika ini. Di mana sebenarnya banyak sahaja program-program yang dianjurkan melibatkan penglibatan belia dengan memberi pendedahan kepada perkara tertentu. Di mana antara yang boleh saya jadikan contoh adalah program jelajah belia yang dilaksanakan di seluruh Sarawak, di mana program ini telah mendapat reaksi yang sangat menggalakkan dengan 18,700 penyertaan dan 148 aspirasi dan cadangan yang diterima untuk membangunkan golongan belia di negeri ini. Dan antara program yang boleh kita sentuh juga adalah program Hari Belia Peringkat Negeri Sarawak dengan yang diteruskan sebagai mengiktiraf peranan dan sumbangan belia yang kita boleh katakan dengan menganugerahkan ikon belia yang menyumbang kepada kecermelangan negeri Sarawak. Dan kita juga boleh sentuh dengan program penganjuran 39 Carnival Today for Tomorrow, Embracing the New Normal, dengan pemberian geran perniagaan berjumlah RM1,500, Gas, yang mana kepada usahawan muda di negeri ini. Dan saya percaya dengan adanya pendedahan dan program-program seumpama ini, pastinya ia akan memberi manfaat kepada banyak masyarakat, terlebih lagi golongan muda, untuk terus bergerak maju dalam bidang yang mereka ceburi. Dan jadi melihat kepada usaha ini, bagi memastikan keberhasilannya nampak, usaha ini perlu dilakukan dengan beberapa faktor-faktor yang perlu diperhebatkan lagi untuk memberi implikasi atau kesan yang lebih besar, lebih-lebih lagi kepada golongan belia. Dan saya tinggalkan lintas langsung ini, Ghazali, dengan reaksi dan pandangan golongan belia yang kami dapatkan di sekitar Kota Semerahan. Pembangunan utama dari segi sukan, pendidikan, lepasnya juga kata orang aktiviti yang melibatkan aktiviti belia. Contohnya hari itu belia boleh terlibat sama dalam program belia immunity. Itu yang kami mahu lah untuk di Asajaya tu. Kami mahu dari segi infrastruktur sukan, pendidikan dan aktiviti yang lebih lagi supaya belia dapat sepatutnya membantu aktiviti-aktiviti yang ada di kawasan lah. Kepentingan modal insan. Kepentingan modal insan banyak memberi satu bentuk perubahan pada masyarakat. Jadi dalam konteks masa hadapan, kemungkinan lebih banyak lagi orang Asajaya, khususnya belia, mampu menjawat jawatan yang tinggi satu hari nanti, insyaAllah. InsyaAllah, satu hari nanti lebih banyak lagi warga Asajaya dan mereka daripada kawasan lain menjawat jawatan penting dalam organisasi kerajaan ataupun swasta, lebih-lebih lagi dalam kalangan belia. Seterusnya, kita nak dapatkan suara daripada aktivis belia Azir Rahman. Kita menemu bual beliau secara talian Skype.
pada waktu ini. Azim, boleh dengar saya di studio? Boleh, jelas. Okey. Azim, cabaran dunia baru pasca pandemik COVID-19 ianya bukan main-main. Itu satu realiti dan kita golongan belia tak boleh lari daripada terkena tempiasnya. Namun secara spesifiknya mungkin Azim boleh kongsikan yang mana pada pandangan Azim lah. Apa sebenarnya cabaran utama yang dihadapi oleh golongan belia ini yang mengekang kita untuk mungkin terus bergerak ke hadapan antara cabaran yang kita hadapi bagi pandangan Azim? Ya, terima kasih Saudara Gas di studio. Pandangan saya berkenaan dengan apakah cabaran belia masa kini umumnya pada masa kini adalah berkenaan dengan employability ataupun pekerjaan, banyaknya jika melainkan yang gig economy yang masuk mainstream punya pekerjaan, banyaknya memerlukan yang muda memerlukan experience yang lebih dari 3 tahun, lebih 5 tahun, sedangkan mereka baru tamat pengajian. Barulah mesti lama setahun ataupun 2 tahun yang lepas, tetapi namun demikian mereka tidak mempunyai work experience yang setimpal lah. Itu adalah antara cabaran yang saya rasakan memang yang dirasai oleh kami anak muda sekarang. Namun demikian, cabaran tersebut boleh diatasi jikalau mereka mempunyai ataupun melibatkan diri dengan aktiviti-aktiviti upskilling activities yang meningkatkan kemahiran masing-masing. Terdapat banyak cara untuk skills yang kita ataupun kemahiran yang boleh kita menambah baiki agar kita dapat meningkatkan kebolehpasaran anak-anak muda khususnya di negeri Sarawak kita ini. Pepatah mengatakannya Azim, kalau orang yang lebih dewasa ini mereka makan lebih banyak garam dan sebagainya. Namun suara anak muda juga tidak boleh kita abaikan kerana pandangan dan perspektif mereka juga boleh membawa sesuatu yang baru dan sesuatu yang progresif kepada negara. Bagaimana Azim melihat bahawa suara serta penglibatan anak muda ini penting untuk pembangunan di sesebuah negeri atau negara? Ya, terima kasih Gas. Saya merasakan penglibatan belia adalah amat penting. Bukan hanya sebagai peserta ataupun stakeholder, namun demikian belia anak muda juga harus berada saya katakan on the drawing board. Apabila mereka memelankan suatu pelan pembangunan negara, anak muda haruslah dibawa bersama lah. Itulah harapan saya kepada mungkin kerajaan dan juga selepas pasca election ini. Namun demikian, anak-anak muda juga haruslah pandai, perlu membuktikan yang generasi muda ini kita dapat melakukan kerja, kita dapat melaksanakan amanah kita tu generasi yang function lah. Supaya jikalau apabila seperti yang selalu Ketua Menteri kita Datuk Pertiga Abang Jo selalu nyatakan Sarawak maju dalam 2030 adalah untuk kita. 10 tahun yang akan datang, saya umur pertengahan 20 lebih ini, umur menjelang 10 tahun yang akan datang, 10 tahun yang akan datang, kitalah yang akan mengemudi negeri dan juga pengurusan negeri kita ini. Jadi apa yang mereka lakukan sekarang ini adalah untuk generasi kita pada masa yang akan datang. Jadi anak muda haruslah buktikanlah yang kita dapat memimpin, kita dapat melaksanakan amanah dengan integriti. Baik, itulah pada tahun 2030 nanti, insya-Allah apabila Sarawak mencapai status negeri maju, saya kira usia Azim masa tu mungkin 32, 33 macam tu kan Azim? Boleh lah, boleh. Ya. Okey, secara ringkasnya Azim, sebab pada jam 2 petang tadi Azim bersama dengan kita di studio, lepas tu bergerak pulang. Sekarang kat rumah ya Azim? Ya, betul. Okey. Itu adalah perjalanan hidup Azim. Mungkin hidup kita berbeza dengan segelintir anak-anak muda dan golongan belia di luar sana yang mungkin terdedah dengan masalah sosial. Secara ringkas Azim, apa yang boleh mereka lakukan untuk elakkan diri mereka daripada terjerumus dalam masalah sebegini supaya mereka fokus untuk membangunkan diri, keluarga, negeri dan negara? Ya, terima kasih Gas. Masalah sosial ianya satu masalah yang berlaku lah, bukan pada masa ini sahaja, namun sebelum ini bertahun-tahun it's an endless problem lah. Namun demikian pendapat saya berkenaan dengan perkara ini adalah ianya kadang-kadang anak muda ini
kita perlukan external factor ataupun dorongan eksternal yang dapat mengubahkan diri seseorang tersebut. Misalnya perubahan dalam melalui komuniti lah. Jadi komuniti, contohnya sesuatu kampung, kalau nak mentras mentras kegiatan dadah, ianya perlu dilakukan oleh bukan hanya yang affected by dadah saja, tetapi yang ibu bapanya, orang suraunya, orang masjidnya, JKKK-nya, semua perlu mengimplementkan tenaga untuk melawan masalah sosial tersebut. Itulah sokongan komuniti juga memainkan peranan dalam kita membentuk satu ekosistem yang sihat, persekitaran yang sihat untuk golongan belia ini menunjukkan potensi mereka dan boleh lupa segala masalah-masalah sosial yang tak perlu untuk mereka libatkan. Terima kasih kita ucapkan kepada aktivis belia Azim Rahman. Selamat berehat ya. Hari yang letih sikit hari ini untuk Azim. Dan pastinya kepada anda di rumah, kami nak nyatakan kepada anda Sarawak Decide selepas ini akan terus lagi bersama dengan saya Ghazali Zawawi, juga tetamu kita iaitu Encik Kayum. Namun untuk edisi 5 petang ini berhenti di sini. Kita jumpa selepas ini pada jam 6 petang. Okey? Sarawak Decide, Sarawakku sayang, jaga Sarawak, into Sarawak. Kami Ghazali Zawawi. Jumpa selepas ini.